Arina buat apa tu? Arina main ke? Mana Arina punya air? Tada! Kenapa Arina tak main air? Nah. Dah ya? Dah. Dah. Dah, dah. Dah ya? Jom kita naik atas, jom. Nak. Nak. Jom dah. Dah lah tu. Ha? Arina kencing? Oh, look at that fat nyamuk on my finger, on my hand. Ha? Cing, tak apa. Arina pakai pampers.